lembut lah. Lembut kan? Kalau yang lembut malah sikit. Kalau yang ini rangup. Apa? Hah? Peserta iya mbak kan? Macam-macam lebih kurang madu loh ini kan? Ah, kira madu lah. Tapi dia sedap bu. Gula apa namanya? Gula nipa. Dalam 2 jam setengah lah, 3 jam baru dia jadi pertama jadi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah merupakan nira daripada pokok nipah yang hanya ada di Kampung Landas Kimanis. Daripada nira ini dia akan menjadi kepada gula nipah. Dan gula nipah ini juga adalah merupakan gula nipah original yang diperbuat daripada nira ini. Dan akan dihasilkan menjadi kuih cincin yang dia akan menjadi hasil kepada salah satu hasil produk ya, ialah kuih cincin. Selain daripada itu dia juga boleh dibuat untuk penyaram. Penyaram adalah makanan tradisional masyarakat Brunei di Kimanis. Jadi kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berada di luar, kalau mau mencari nira dan kuih cincin original, datanglah ke Kimanis. Oke, terima kasih. Oke. Beliau ditemui selepas program sepakat at community peringkat daerah Papar di Dewan Terbuka Pekan Kimanis pada Rabu baru-baru ini. Antara pengisian lain dalam program ini adalah pameran daripada peserta Yung daerah Papar serta ceramah daripada Jabatan Kesihatan Daerah Papar serta Yung daerah Papar. Turut hadir PPM N30 Bengawan Tuan Haji Yusuf Midin, Pegawai Penerangan Daerah Papar Saman Sibu, pemimpin dan masyarakat setempat.